Apa dasar ke? Dasar. Ilah hai. Ni ala kau jo wan de kau eh. Ha, atuk kau tu kan kalau tak ando lah wan kau ni kan. Ha, puyak bayak lah kain ni pakai itu tu. Ha, kalau tak dibelik pada batu nampak ni wan. Ngojuan ni hai kain wan apa kain atuk kau ni ha, kan belekat ni ha, puyak. Aduh hai. Tu lah tu manfaatkan lah masa sentiasa tu kan. Ha, kalau apa duduk di rumah ni ni, macam-macam boleh buat. Ha, macam wan ni lah dia kau jo wan ni ha, jahit, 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 jahit. Kau tu kan. Ni wan nak pasat ni ke cucu-cucu wan ni. Kau nak pasat nak kabar dah sana sini dah bercakap dah. Ha, jangan keluar rumah duduk antok-antok, duduk antok-antok. Ha, harap minta faham. Tak faham dia lain. Ha, jadi faham dia kabar dia orang tu ya. Jangan keluar duduk antok-antok. Sobat ni dah. Ha. Tapi itulah mengobarkan budak, mengobarkan cucu. Ha, orang tua tu lain lebih lain. Panjang dia akai tu tetap kawai tu. Ando jo akai mendarik akai tu tu. Ha, ando jo nak aku alasan ni nak keluar tu tu kan. Anak-anak pula tu ka tu. Ha, wan kan cayo wan nama tu ka tu doh. Wei nak mayangkan mendarik akai tu doh. Hai, golisah mangalintip nak keluar tu kawai tu. Ha, gauran tu tu kan teh. Tapi jo tak jo pula kan. Manolah tu ka tu tu. Ha? Tak eh? Ngajuan kau sapang tu. Eh, tak boleh jadi bului wan nek ni.